tanam sayur sendiri untuk survive. Video ni saya rasa agak mudah kalau korang nak follow. Tak perlu nak depend sangat pada kedai kalau kita nak cukupkan zat kita. Caranya mudah, bila kita tanam pokok, kita tuai. Bila tuai, kita semai balik. Jadi macam ni. Kita rotate je. Saya guna ni cara hidroponik yang simple. Contoh sehari ambil 2 pokok ni, kita tuai, lepas tu tanam baru. Then next day, tuai pula lagi 2 lubang tu. Kemudian tanam baru balik. Hari ketiga pun sama, tuai tanam, tuai tanam. Kalau tak nak pakai hidroponik, pakai tanah pun boleh juga. Macam ni saya tanam kangkung saya. Ini pun kangkung juga, cuma ini style microgreen lah. Saya pakai hidroponik. Senang hidroponik ni, tak payah nak pening-pening sangat. Contoh macam kangkung microgreen ni, bila saya nak makan jadi salad, saya potong, tu ambil makan. Okey, ini kalau korang nak start mudah pakai set ni. Daripada apa ni brand ni? Khas Hydroponic. Ini agak mudah dia punya hidroponik dia. Ini dia bagi benih. Ini kita ada benang. Ini pula dia punya net pot. Dan last kali kita ada dia punya nutrien dia, makanan untuk pokok ni. Sistem hidroponik macam ni agak mudah sebenarnya. Dia ada, kalau saiz dia macam ni, lebih kurang macam ni, nampak tu? Tak adalah besar sangat. Dan dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 net pot. Dia nak DIY boleh. Kalau macam ni dia dah siap set. Okay, kalau korang tengok bawah dia, nampak ada net pot yang terkeluar ni kan? Net pot ni kita akan letak dengan benang. Keluarkan satu net pot ni kejap. Ambil segumpulan benang ni, saya burai-buraikan sikit, kembang-kembangkan sikit, masukkan dalam net pot tu. Dan kat belakang dia, kat bontot dia tu, kita keluarkan sedikit benang supaya benang ni boleh serap air pada peringkat awal. Bila pokok ni dah besar, akar dia akan sedut air sendiri, tak perlu benang ni. Okey. Settlekan semua net pot dan bawah ni kita ada tempat takungan air dia. Hidroponik yang jenis tanam tinggal tuai macam ni, dia punya konsep lebih kurang macam Kratky punya hidroponik, di mana kita punya larutan nutrisi akan letak dalam bekas ni. Dan bila pokok tu makin membesar, air tu akan berkurang. Dan air tu ada makanan dia, ada nutrisi dalam air tu. Jadi bila makin berkurang, kita tak payah top up pun air tu. Bila makin berkurang air, akar pokok tu makin banyak. Bila akar pokok tu makin banyak ataupun makin memanjang, dia akan sedut air tu. Walaupun air tu dah ke bawah kan, kat sini, bila air tu punya takat tu makin lama makin bawah kan, akar tu akan sedut air. Kita tak nak akar kita sentiasa terendam dengan air, terutama jenis hidroponik macam ni. Sebab hidroponik macam ni, dalam air tu nanti akan kurang oksigen. Lainlah kita buat aeration untuk kita punya hidroponik ni, di mana kita letak buih macam akuarium tu kan. Kalau macam tu tak ada masalah kalau kita nak letak air penuh. Tapi kalau jenis hidroponik macam ni, kita biar je air tu makin lama makin kurang. Sebab akar perlukan oksigen. Contoh kat sini lah, bila air tu dah rendah, dah tak sentuh kita punya benang-benang ni, benang-benang ni dah tak serap air, akar tu yang akan serap. Walaupun dia tak kena air, tapi dia akan serap air sebab akar tu memanjang. Dan dalam masa yang sama, akar-akar yang lain yang tak kena air tu boleh dapat oksigen. Sebab dia perlukan oksigen. Akar ni dia akan sedut nutrisi, sedut air dengan sedut oksigen. Itu konsep pokok. Okay, sekarang kita try tanam letak luar. Saya nak isi air semua. Dia punya air baja ni simple je, air nutrisi dia ni. Korang just ambil bekas, ambil 10 cawan yang dia bagi ni, 10 gelas plastik, cawan plastik ni, letak 10 cawan dan campurkan semua ni. Mungkin korang letak yang cecah air ni dulu, lepas tu kacau, lepas tu ambil yang pepejal ni, masukkan, kacau. Saya park set yang baru ni kat sebelah sini, buka penutup kejap dan saya isikan air. Ingat, air ni jangan sampai penuh sangat. Agak-agak kita bagi balance dalam 1 inci lebih macam tu. Kita tak nak polisterin ni sampai terapung nanti kan. Banyak sangat air. Dan letak kita punya biji benih, ikutlah saya apa korang nak tanam. Dan basahkan sedikit supaya atas tu lembab-lembab. Sebab kita baru tanam biji benih kan. Lepas beberapa hari, kita punya biji benih akan mula bercambah. Dan time ni korang boleh letak dia punya makanan, dia punya nutrisi tu. Sebab tadi air kosong saja. Contoh ini yang saya dah buat sebelum ni. Saya gaulkan kejap. Saya akan ambil dalam 1 cawan saja. Tak penuh pun tak apa. Dia macam 1 cawan hampir nak penuh macam tu lah. Okay, saya ambil 1 cawan kejap. Okay, 1 cawan. Bolehlah lebih kurang 1 cawan. Okay, saya tuangkan. Lepas tu, gaulkan dia. Okay, bagi dia sebati. Dan saya nak check isi kejap. Nak tengok berapa banyak dia punya nutrisi. Korang tak perlu buat sebab saya nak demo saja. 1.8. Okay. Okey untuk hidroponik. Sebab nanti lama-lama dia akan makin naik. Sebab peringkat awal pokok tak perlukan banyak sangat. Ini kalau yang dah lama set ni, tengok dia punya isi tu akan makin meningkat. Yang ni dapat 2 sesuai untuk pokok yang dah besar.
Okey, tengok pH pula. Sebab awal tadi dalam 7.2, 7.3 macam tu saya punya pH. Sekarang dalam 6.2. Okey lah untuk hidroponik. So kalau guna set ni tak perlu nak pening sangat. Untuk rumah dia pula saya pakai PVC saja. PVC pipe. Nampak tu saya gabungkan. Lepas tu saya cover dengan shade ni. Saya ambil dalam 50% supaya matahari tu tak terlalu terik sangat kena pokok tu. Saya takut pokok tu melencur nanti. Dan saya salut sekali dengan greenhouse punya plastik ni. Dan biarlah tunggu dia matang. Lepas matang kita tuai. Lepas tuai kita semai balik. Ulang-ulang gitu saja sampai semuanya habis rotate. So, macam mudah je kan? Kalau nak beli benda ni saya akan letak dalam description. Korang boleh DIY, nak beli pun boleh. Yang dah siap ni lah. Dia punya penjagaan tak susah. Pastikan kena matahari, bukan full matahari. Kalau pokok-pokok sayur ni lebih kurang dalam 4 jam full matahari satu hari. Tapi sebaiknya jangan terlalu terik sangat matahari tu. Macam saya buat tadi, saya akan letak shade atas tu supaya matahari tu dapat dikurangkan. Saya pakai dalam 50% supaya tidak terlalu panas, takut melecur kita punya pokok. Jenis hidroponik ni kita kena lindung daripada hujan. Sebab apa? Sebab kita tak nak kita punya larutan makanan tu, larutan air yang penuh dengan makanan pokok tu akan terganggu. Sebab bila kena hujan, masuk dekat kita punya bekas, air limpah keluar. Jadi zat-zat semua dah terkeluar. Jadi kena lindung daripada kena hujan. Last sekali, kalau nak tanam pokok macam biasa, hidroponik ke tak hidroponik, kita kena jaga pokok kita supaya terlindung daripada binatang ataupun serangga perosak. Ada yang pakai racun organik, ada pakai racun kimia. Ada juga yang guna kaedah kawalan serangga natural, di mana dia menjemput serangga-serangga pemangsa ni, yang di mana dia akan memburu serangga-serangga perosak. Ada juga yang guna cara macam tu. Jadi itu terpulang. Maybe saya boleh buat video asing. Okay, saya rasa itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.